ni kira malam pertama untuk tahun ni. Dia macam ramai lah, ramai lah. Cuma taklah ramai macam sebelum. Tapi macam ramai lah. Kalau dah boleh rapatkan saf sikit, walaupun tak rapat sangat, dia lebih kepada rapatkan sejadah. Dia okey lah, seronok lah dapat tengok balik macam selalu buat dulu semua kan.